Musim sekarang ni banyak betul lah batuk. Dia tak bergahak tapi kering dan sangat gatal. So itu apa yang kami hadapi di Pusat Rawatan Homeopati Helmi Med sebagai rangkaian pusat rawatan komplementari alternatif yang terbesar bagi kanak-kanak di Malaysia. Kita banyak handle kes macam ni. Right, bersama dengan homeopat kita yang bersedia, sentiasa bersedia untuk merawat kanak-kanak masalah batuk bergahak.